Okay, assalamualaikum guys. Welcome back to my channel. Dan video kali ni tadi pasang barang motor X5 lah. Boleh tengok lah. Kurang tongkat. Ada ni throttle green. Okay guys, let's go. Lembu. Okay guys, sampai. Assalamualaikum. Ke tepi. Okay, ni lah motor dah. Berabuk lah motor, tak main. Kesempatan. Pasang tayar apa. Pasang dulu. Ambil dia punya lembu guys, ada lembu guys. Okay, ni handle. Skru dah. Bengkok. Tu dekat ni. Ambil barang-barang dulu guys. Weh, Iwan tak main mok kan? Barang ni lah mok nak. Telefon lah. Aku telefon tu hak kecil nak ikut. Aku tahu kan nak kereta, nak motor. Cek-cek tak bawa lah, bawa dengan PC lah. Ayah tinggal handset. Tinggal tinggal. Main game. Telefon aku tak bawa. Oh, tempat ni. Pasal luak-luak ni lah. Stand. Okay. Okay, sampai dulu. Tapi mau Iwan tak ada Bami cari dah, Bami. Dia kata Bami cari dah nak sana, nak bawa tu. Dia tahu. Abang Bami rumah tu. Jom ah. Memang tidur petang.
Petang ni memang dia tidur. Balik aja, terus tadi. Saya tu malam ni. Kali bang tu. Sebab ada pergi buah. Mana ada bang? Buah. Nanti ni. Cik kan? Nanti eh. Cik buah. Dah mau ya? Kita buka dulu. Kena. Tak pendek ke? Dah ini baca. Oh, cik buah ni eh. Baca kalau ini ibu tiga ingat buat ni. Oh. Masyaallah. Baca tak? Siapa? Tak tahu. Ni mau dia. Oh, ni asal dia ni. Tak. Tak ni bawah apa dah usia ni. Kan? Hmm. Oh, dah usia. Seorang jolok, dua orang pegang angkat. Baru angkat. Angkat sebelah mana nak angkat. Sekali tak boleh. Tak ada orang. Tengok mana masuk belakang tu. Dia sikit. Ni. Ni juga. Ni. Terus sini. Masih mana dah? Masih ni. Nak sampai hotel. Oh, okey dah. Cuaca sekarang hujan. Hujan tak apa, kita boleh teruskan kerja kita. Pasang pakai pasang. Kita pasang. Ha? Ambil ni. Okey itu. Jangan. Ni dah. Tak pasang lagi.
Terus engine pun kita dah buat naik dah. Engine foot rest kontak sekarang tayar pun dah sama. Okay guys, sampai di sini video untuk kali ini.